Jadabekala Kumpulan 17. Unsur-unsur kumpulan 17 termasuk fluorin, chlorine, bromine dan iodina. Ini adalah kumpulan 17. Sebelum ini kita sudah bincang kumpulan 18 kan? Helium, neon, argon, krypton, xenon dan radon. Bagi kumpulan 17, kita ada fluorin, chlorine, bromine, iodin dan estatin. Semua unsur-unsur kumpulan 17 adalah bukan logam dan dikenali sebagai halogen. Semua bukan logam. Okay. Dan nama dia, semua ni dinamakan sebagai halogen. Kebanyakan halogen wujud di dalam alam sekitar dalam bentuk garam halida. Halogen ni dia sangat reaktif. Maka dia sentiasa bertindak balas dengan logam menghasilkan satu garam. Dan garam itu adalah garam halida. Halida ialah nama yang diberi kepada ion halogen. Contohnya, kalau fluorine, apabila dia membentuk ion, nama ion dia adalah fluorida. Kalau chlorine, nama dia chlorida. Bromine, bromida. Iodine, iodida. Jadi, yang fluorine, chlorine, bromine, iodine ni dinamakan sebagai halogen. Dan fluorida, chlorida, bromida, iodida ini merupakan ion-ion bagi unsur kumpulan 17. Dan semua ini dinamakan sebagai halida. Halida. Okay. Semua unsur kumpulan 17 adalah berwarna dan larut sedikit di dalam air. Ini penting. Warna-warna bagi unsur-unsur kumpulan 17 ni adalah sangat penting. Kamu mesti ingat apakah warna bagi klorin, bromin dan iodin. Okay. Bagi klorin, warna dia adalah kuning kehijauan. Dia warna kuning tapi ada sikit hijau. Kalau bromin, perang kemerahan. Perang kemerahan. Dan iodin, warna dia hitam lah. Berpejal hitam. Ini adalah gas. Ini adalah cecair. Pada suhu bilik, dia adalah cecair. Tapi dia senang membentuk wap lah. Iodin, dia berpejal. Berpejal berwarna hitam. Semua unsur kumpulan 17 ialah bukan logam. Oleh itu, mereka merupakan penebat haba dan elektrik lah. Dia mempunyai semua sifat-sifat bukan logam. Mereka juga mempunyai takat lebur dan takat didih yang rendah. Itu sebab mengapa dia berbentuk sama ada gas atau cecair di dalam suhu bilik. Kecuali iodin dan estatin lah, yang dia adalah pepejal dalam suhu bilik. Okay. Unsur-unsur kumpulan 17 wujud sebagai molekul dui atom. Semua unsur kumpulan 17 ni dalam alam sekitar ini dia berwujud dalam dui atom. Ini bermakna dua atom bergabung membentuk molekul. Jadi apabila kita menulis formula bagi kumpulan 17 ni, kita perlu letak satu subscript 2 di tepi sinilah. F2, Cl2, Br2, I2 dan At2. Ini menunjukkan bahawa mereka adalah dui atom. Okay. Dan susunan elektron pula, dia mempunyai 7 elektron valence. Itu pun sebab mengapa mereka ini diletak dalam kumpulan 17 lah. Sebab semua unsur-unsur ini mempunyai 7 electron valence. Kalau 7 electron valence, maka dia dimasukkan ke dalam kumpulan 17. Okay. Jadi ini adalah apa yang kita perlu tahulah tentang kumpulan 17.